Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wasafiyuhu min khalqihi wa habibuh. Adda al-amanah wa ballagha risalah. Wa nashaha al-ummah wa kashafa al-ghummah. Wajahada fillahi haqqa jihadih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-hadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul unqada min al-sinatina yafqahu akwalana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana adkhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqi wa ja'al lana min ladunka sultanan nasira. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala pada pagi ini dapat lagi sama-sama kita salat fardu subuh secara berjamaah setelah kita bangun daripada tidur. Pada pagi ini hukum hakam surah Al-Fatihah, kita masuk kepada hukum hakam surah Fatihah dalam solat. Seperti mana kita tahu bahawa surah Fatihah adalah surah yang diwajibkan untuk kita baca. Di antara nama-namanya yang telah kita pelajari ialah Asma'ul Mathani, 7 ayat yang diulang-ulang. Dan antara yang wajib kita ulang ialah dalam solat kita paling kurang sebanyak 17 kali kita ulang-ulang surah yang sama. Dan ada 10 syarat, 10 syarat surah Al-Fatihah untuk kita baca dalam solat. Seperti yang Nabi sebut, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, tidak ada solat, iaitu tidak sah solat apabila seseorang itu tidak membaca surah Al-Fatihah dalam solat. Yang pertama ialah syarat-syarat membaca surah Al-Fatihah ialah tertib, mengikut kepada susunan tertib, dimulakan dengan bismillah, diakhiri dengan siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kerana seperti mana yang saya sebut semalam, tertib aswar wal ayat amrun tauqifi. Susunan surah-surah dalam Quran, susunan ayat-ayat dalam Quran adalah tauqifi. Sumbernya wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga diilhamkan, diwahyukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu hendaklah kita mesti kita mengikut tertib surah Al-Fatihah. Yang kedua, syarat sah surah Al-Fatihah dalam solat ialah muwalat, berturut-turut, iaitu berterusan. Kita tidak berhenti kerana kita mengikut apa yang telah Nabi buat. Nabi sembahyang, Nabi baca surah Al-Fatihah berterusan. Seperti mana yang kita tahu bahawa dalam hadis Bukhari, hadis sahih, Nabi SAW bersabda, sallu kama ra'aitumuni usalli, solatlah seperti mana engkau lihat aku solat. Atau ulama tafsirkan, seperti mana engkau pelajari bagaimana aku solat. Kerana kita semua tidak melihat Nabi, hanya para sahabat sahaja yang melihat Nabi. Jadi maksudnya ialah kita solat seperti mana yang Nabi lakukan. Dan Nabi membaca surah Fatihah secara berterusan, secara muwalat, dan kita hendaklah berterusan.
Cuma apa maksud berterusan? Para ulama menyatakan yang pertama, hendaklah di antara ayat-ayat tersebut tidak lebih daripada senafas. Tidak lebih. Hendaklah di antara ayat-ayat ataupun tempat-tempat kita berhenti tidak lebih daripada senafas. Kecuali ada dikecualikan hukum bila ada gap di antara ayat-ayat, di antara kalimat-kalimat, kita boleh berhenti dan tidak dikira sebagai memutuskan mualat Fatihah. Yang pertama contohnya, kita mengaminkan bacaan imam. Tengah baca Fatihah, mana kita baca sekali dengan imam kan? Kita baca lambat sikit. Tengah baca Fatihah, tiba-tiba imam amin. Sunnahnya kita ikut amin imam. Fa idza ammana fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Hadis Bukhari dan Muslim. Bila imam amin, hendaklah kita sama-sama amin dengan imam. Mula sama, habis pun sama. Ini sunnahnya. Dalam keadaan yang lain, kita perlu dahulukan imam. Kita ikut imam. Kecuali amin. Dan satu lagi, kecuali Rabbana lakal hamd. Ini mazhab Hambali. Mazhab Syafi'i tetap kita kena sebut sami Allahu liman hamidah. Kadang-kadang kita tak tahu, kita ikut-ikut. Tak ada masalah. Kalau nak ikut mazhab Hambali pun, ini benda kecil je. Biasanya bila imam sebut sami Allahu liman hamidah, jadi di Masjid Haram mubalik yang suara tu, Rabbana lakal hamd. Ini mazhab Hambali. Mazhab Hambali menyatakan bahawa dua tempat yang kita kena sama, amin dan Rabbana lakal hamd. Yang lain kita dahulukan imam. Dalam mazhab Syafi'i hanya satu tempat yang perlu kita sama dengan imam. Sebab yang tadi pun Imam Nawawi dalam kitab Majmu' sebut, kita perlu sebut sami Allahu liman hamidah juga. Mazhab Hambali dia gugur sami Allahu liman hamidah bila kita jadi makmum. Bila sami Allahu liman hamidah imam, makmum dan imam sama-sama sebut Rabbana lakal hamd. Mazhab Syafi'i tetap sama. Tetap kita kena sebut sami Allahu liman hamidah sejurus selepas bacaan sami Allahu liman hamidah imam. Ini dua mazhab yang berbeza, ataupun jumhur ulama seperti mana mazhab Syafi'i lah, dan mazhab Hambali dia berbeza dengan kebanyakan para ulama. Jadi amin, tengah kita baca Fatihah, dituntut untuk sama-sama amin dengan imam. Kemudian lepas amin, kita boleh sambung Fatihah tersebut. Boleh sambung. Tak perlu nak istimnaf, tak perlu nak mula balik, kerana ia tidak memutuskan mualat Fatihah. Yang kedua, yang tidak memutuskan, yang dikecualikan adalah sujud sajadah. Bila kita sedang baca surah Fatihah, tiba-tiba imam sujud sajadah. Berbeza dengan amin tadi. Amin kita sunat sama-sama dengan imam. Tapi sujud sajadah hukumnya wajib. Sujadah sunat. Tapi bila imam buat, hukumnya wajib makmum buat. Itu maksudnya. Ustaz, sujud wajib. Hukum sujud sajadah sunat. Tetapi bila imam buat, tak boleh takhalluf. Dalam mazhab Syafi'i, tidak boleh takhalluf, tidak boleh tak buat sesuatu sunat yang zahir, yang jelas, yang fi'li, yang bersifat perbuatan, yang mana kita kalau tak ikut dikira sebagai menjadi satu perkara yang menyebabkan tidak sah solat. Dia ada juga rukun fi'li, sunat fi'li, tapi kita boleh tak ikut, iaitu sunat duduk istirahat. Duduk istirahat biasa buat kan, rakaat pertama nak masuk rakaat kedua, rakaat ketiga nak masuk rakaat keempat, kan tak ada tahiyat. Sunat kita duduk istirahat, duduk kemudian bangun. Yang tu tak ada masalah. Imam buat kita boleh tak buat, imam tak buat kita boleh buat. Tapi sujud sajadah ni mesti, tak buat tak sah. Berbeza dengan doa kunut.
Doa kunut dia rukun sunat qauliyah. Kita boleh takhalluf. Imam tak buat, Masjid Haram kita buat, boleh. Imam buat, kita tak buat. Kita bukan mazhab Syafi'i lah. Mazhab Syafi'i sunat doa kunut. Jadi bila imam sujud kita mesti sujud. Dan lepas habis sujud sejadah tadi, kita boleh sambung Fatihah. Kita boleh sambung. Dia tidak memutuskan mualat. Yang ketiga yang tak memutuskan mualat ialah kita menegur imam. Tengah baca Fatihah, imam tak sambung, maksudnya imam lupa. Cuma saya nak bagi tahulah, tak semua imam salah baca perlu kita tegur dalam solat. Yang perlu tegur tiga saja. Yang pertama, imam baca Fatihah salah, kena tegur terus. Yang kedua, imam berhenti ketika baca surah dan dia ada niat nak sambung, bukan berhenti nak rukuk, dia lupa, dia diam. Jangan kita teruskan dia diam, kan lama pula, sejam diam kan tak sudah. Kita tolong sambung. Yang ketiga, sunat kita fathu alal imam, tegur imam, betulkan imam. Apabila imam salah tu salah yang menyebabkan akidah. Mana kalau salah biasa, makruh tegur imam, mengganggu imam walaupun salah. Ini banyak orang tak tahu, biar dia salah, jangan Fatihah je, tegur luar solat. Habis solat, ustaz ataupun imam tadi salah. Dalam solat tak boleh tegur dari segi baris ke, salah ayat ke, apa benda ke, biarkan. Biarkan. Tapi kalau dah la'abudu ma'ta'budun ulang-ulang kali, dah 10 kali, kena tegur tu. Pening kat, tak habis-habis, tak jumpa jalan keluar. Yang perlu tegur, yang salah akidah. Imam tersalah baca tapi menyebabkan akidah lari. Contohnya, la'abudu ma'ta'budun jadi a'budu ma'ta'budun. Aku sembah apa yang orang kafir sembah, na'uzubillah kan. Itu kena tegur. Benda yang menyebabkan akidah. Ataupun fasa asabahul munzarin. Buruklah akibat orang-orang yang diberi peringatan. Tapi dia baca tersilap baris. Fasa asabahul munzirin. Munzarin jadi munzirin. Maknanya lari. Maka buruklah pagi bagi orang-orang yang memberi peringatan. Maknanya nabi-nabi. Patutnya orang yang diberi peringatan. Bila munzirin jadi memberi peringatan, para rasul pula yang buruk, yang teruk tu kan. Yang tu boleh tegur. Maknanya apa sahaja kesalahan imam dalam surah tidak perlu ditegur. Tegur di luar solat kecuali tiga tadi. Ini perlu tahu. Sebab apa imam ni kan, dia nervous kan. Imam ni walaupun dah biasa hari-hari imam, tapi bila ditegur sekali, habis sampai habis solat, dia dah lost, dia dah hai segannya aku, malunya aku kan, surah macam ni berlupa, dia tak khusyuk lah, dia tak tenang. Jadi biarkan dia, biar salah pun tak apa. Inilah mazhab Syafi'i. Jadi kalau kita tegur tengah baca Fatihah, tak putus Fatihah, boleh teruskan baca Fatihah. Lepas tegur kita boleh sambung. Kemudian di antara perkara yang tidak memutuskan Fatihah adalah sesuatu yang bersifat maghlub. Apa maghlub? Tak boleh kontrol. Bersin. Apa lagi? Batuk yang tak disengajakan. Semualah, semua benda yang bersifat semula jadi, daripada menguap. Mana kita menguap, biarkan menguap. Jangan menguap sambil baca Fatihah. Dah hilang dia punya huruf-huruf dia. Dah kan. Dah berhenti. Stop. Habiskan nguapan anda. Nguapan anda kan. Habiskan menguap. Kemudian sambung. Tak perlu nak ulang. Jadi ustaz banyak sangat. Tak perlu ulang. Apa yang kena ulang? Kalau ulang contohnya kita senyap. Ar-Rahmanir-Rahim. Senyap. Lebih daripada sesaat. Lebih daripada senafas tadi. Ataupun kita baca zikir lain. Tengah-tengah Fatihah tiba-tiba kita berzikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu perlu kita ulang balik. Kerana ia telah memutuskan
surah Al-Fatihah. Itu kemudian syarat yang seterusnya, memelihara huruf-hurufnya. Pastikan setiap huruf tu ikut makhraj dia. Ada orang yang semula jadi tak boleh sebut huruf. Ada kan? Contohnya huruf apa? Ra. Memang dia dari kecil. Sebenarnya kalau ikut-ikut kajian ataupun pembelajaran, dia boleh. Cuma kita kena force, kena paksa dia. Kalau dah besar susah. Dari kecil kita kena marah dia, kena paksa dia. Kena cengih sikit orang dah ada kan. Kena paksa ra ra ra. Kecil. Kalau dah besar memang memang susahlah. Masa kecil ni kita kena bagi dia sebut betul-betul. Pastikan marah tak apa. Janganlah pukul. Marah tak apa. Marah dia sebut ra ra ra. Ha, biar dia menangis tak apa. Jangan dia menangis pada masa akan datang. Kesian kat dia kan. Sebab sesiapa yang tak mampu sebut mana-mana huruf disebut kategori ummi. Ummi dalam bab solat adalah man la yuhsin harfan min hurufil Fatihah au tasydidan min tasydidatiha. Definisi ummi dalam bab solat, sesiapa yang tidak mampu sebut mana-mana huruf Fatihah ataupun mana-mana sabdunya. Sabdu ada 14. Tak boleh sabdu biasanya bukan tak boleh sebut, dia salah, dia cuai. Ada kan isu tak boleh sebut, cuai. Tapi huruf memang dia tak boleh sebut sebahagian manusia, segelintir orang. Ra, ain jadi nga, sin jadi tha. Jadi ummi tidak boleh menjadi imam kepada orang yang qari, orang yang mampu baca Fatihah dengan betul. Tak boleh jadi imam. Kalau jadi suami, oh parah. Waktu itu parah boh. Ha, parah. Mau tak paraknya, tak boleh jadi imam kepada isteri. Isteri sebutan semua okey, suami tak okey. Ha, lepas ni kalau ada datang lelaki mana-mana nak bina anak, tuan-tuan, pak cik tak kisah mana bab yang lain ni. Anak baca surah Fatihah. Terus menggeletor, tak bersedia, tak pernah orang tanya kan. Sebab penting. Tak boleh kata sebelum kahwin I nak jadi imam you. Tapi bila dah kahwin tak boleh jadi imam pula. Dia boleh jadi imam kepada makmum yang sama dengannya. Dia sama tu maksudnya tak boleh sebutlah. Tak kisahlah, mungkin imam tu tak boleh sebut ra, makmum tak boleh sebut sin. Boleh jadi imam tu. Yang penting dia sama-sama ummi. Sama-sama ummi boleh jadi imam makmum. Kalau belakang tu makmum tu isteri ke siapa, dia tak ummi, tak boleh. Ini fad mazhab. Saya cek dalam kitab fad mazhab, bukan hanya mazhab Syafi'i. Ini penting syarat ni. Iaitu sebab tu kita kecil-kecil ni, tuan-tuan, anak-anak kita perlu biarlah dia menangis. Biarlah kita marah sikit supaya dia dewasa. Sebab bila dia dah besar baru nak belajar, banyak huruf yang dia tak boleh nak sebut. Tak semualah, ada sebahagian orang. Tapi kalau kita force, kita paksa dia, kita marah dia, pelat tak pelat kita paksa juga, kita marah dia, InsyaAllah boleh kan. Jadi masa kecil inilah kita kena betul-betul prihatin, kena betul perhati agar dia tidak menyesal, tak jadi ummi. Ini bukan ummi ibu tu, ummi ada ya, ummi kan. Dan bukan ummi yang tidak boleh baca, tak boleh menulis tu. Ini ummi dalam bab fiqah. Jadi kita kena pastikan anak-anak kita boleh. Dan terakhir, ada orang tanya, ustaz, kadang-kadang saya dengar imam-imam ni dia tak betul bacaan huruf dia. Okey, dia ada dua lah keadaan. Kita Melayu, saya pun Jawa kan. Tak ada yang sempurna. Tak ada yang sempurna. Kadang-kadang, tapi kalau teruk sangat, memang ada perasaan saya dengar kan, teruk sangat. Sin tu memang bunyi sin betul. Saya kadang-kadang nak sangka baik, tak boleh sangka baik. Sot dia punya bunyi syurotalladzina, ada yang terlampau teruk, itu memang out, tak boleh jadi imam. Walaupun dia betul semua huruf, sedap suara dia, tarannum, tapi satu huruf tak boleh, huruf Fatihah lah. Sebab dalam Fatihah tak semua huruf ada. Huruf Fatihah tak boleh, obviously jelas sekali. Oh, makmum dengar, memang saya dengar beberapa masjid dan surau ada, tak banyak, ada imam. Saya tak tahulah imam tu dilantik ke, imam gantian ke, imam apa ke. Memang bila kita dengar rakaat kedua pun, Fatihah dia macam tu juga, jelas. Tapi kalau sikit-sikit tu macam bunyi sa, macam bunyi sa, sin jadi sikit-sikit, dimaafkanlah.
Sebab kita ni tak ada yang sempurna. Nama pun Melayu. Makan apa? Ada yang makan budu, tempe, kan? Macam-macam jenis makanan. Jadi sikit-sikit dimaafkan. Tapi kalau nampak sangat jelas memang tak, jangan. Sebab tu pihak masjid surau kena betul-betul prihatin bab ni. Saya pelik macam mana boleh jadi. Ada yang imam, imam yang dilantik boleh masjid surau, memang out. Kadang bacaan sedap tapi tak disebut satu huruf, memang masalah. Sebab tu benda ni perlu betul-betul kepada AJK, perlu tengok sebutan. Memang Fatihah kena, itu first. Tak kira suara sedap ke, ada ijazah Universiti Azhar ke, tak kira. Yang tu itu, itu usaha dia. Ha, tapi yang penting benda yang semula jadi ni kita kena, kena apa, kena tengoklah supaya tidak menyebabkan solat jemaah tidak sah. Ini menurut empat mazhab, bukan hanya mazhab Syafi'i saja. Wallahu a'lam. Kita sambung lagi beberapa syarat yang lain pada esok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afaka wa ghina. Allahumma harusna bi anikal tilal tanam. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala din wa ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala Muhammad walhamdulillahi rabbil 'alamin. Assalamu alaikum.